Isu buli cyber di platform media sosial akan dibentangkan dalam mesyuarat Kabinet Jumaat depan bagi mencari penyelesaian terbaik termasuk aspek perundangan dan penguatkuasaan. Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berkata pembentangan itu diminta sendiri oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan ia juga akan menyentuh laporan berhubung insiden melibatkan seorang pempengaruh di aplikasi TikTok yang didakwa membunuh diri kerana tertekan akibat buli cyber. Fahmi berkata masalah utama menangani buli cyber adalah kebanyakan pelaku bersembunyi di sebalik akaun palsu sehingga menyukarkan usaha mengenal pasti identiti mereka. Kita akan teliti aspek penguasaan. Salah satu daripada aduan yang MCMC dan Kementerian Komunikasi terima daripada pihak PDRM ialah akaun-akaun yang terlibat dalam pelbagai aktiviti menyalahi undang-undang tapi mereka berselindung di sebalik fake account. Jadi tak dapat dikenal pasti identiti individu yang mengeluarkan komen ataupun terlibat dalam scam dan sebagainya. Perkara ini telah dimaklumkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri semalam. Saya juga telah bercakap dengan Yang Berhormat Gobind Singh, Menteri Digital dan juga Yang Berhormat Datuk Seri Azalina, Menteri Undang-Undang. Dan kita mempunyai pendirian yang sama dalam isu ini. Kita akan panggil satu mesyuarat dalam tempoh beberapa hari. Beliau ditemui media selepas melawat keluarga seorang pempengaruh TikTok yang didakwa membunuh diri selepas menjadi mangsa buli cyber di Gombak Setia. Mayat pempengaruh Rajeswari yang berumur 29 tahun itu ditemui di rumahnya kira-kira pukul 11 pagi Jumaat lepas. Fahmi berkata keluarga pempengaruh itu telah membuat laporan polis dan pihak kementerian telah berhubung dengan TikTok yang menyatakan kesediaan untuk memberi kerjasama lebih proaktif. Beliau seterusnya menasihatkan orang ramai termasuk penjawat awam supaya mengelak daripada menjadi pembuli cyber. Sebaliknya terus mengekalkan adab dan budaya ketimuran. Kita tahu ini berlaku dalam TikTok tapi masalahnya bukan di TikTok sahaja. Di X, di Facebook, malah juga ramai yang menyalahgunakan WhatsApp. Dan kesalahan-kesalahan bukan hanya dalam isu-isu seperti mengaibkan ataupun menzahirkan maklumat peribadi yang merupakan satu kesalahan di bawah Akta Perlindungan Data Peribadi. Mengulas lanjut, Fahmi menyerahkan kes berkenaan kepada pihak polis untuk melakukan siasatan sepenuhnya terhadap pihak yang terbabit dengan insiden kematian Rajeswari dan menegaskan bahawa individu yang terlibat dengan kes kematian pempengaruh itu akan dibawa ke muka pengadilan.